Woi, telolet motor. Ini dia nih, cilik-cilik suka sama telolet. Buset. Boleh sini, kira kasih lihat, Lis. Lis. Anjing berat banget, Bang. Anjing atau telolet, Lis? Ah, bego. Ya kan bego. Dah. Dah, yuk. Weh, sama kan? Terolet lagi. Tekan. Kalau tak berhenti, kagak kena pedut nih. Lampunya juga noh. Oh lah. Nah, telolet motor. Terolet. Terolet mah. Anda habis mana anu? Terolet nih. Yang itu suaranya. Elis, usah Palisa, bigo banget tuh.